kami dari kumpulan Badarauhi. Berikut merupakan soalan kami, tetapi kami hanya memfokuskan pada bagian biografi. Selamat datang ke video ini. Hari ini, kita akan meneroka konsep etika dan peradaban, dua tunjang utama dalam pembentukan masyarakat dan negara. Kita akan melihat bagaimana kedua-dua konsep ini dapat difahami dengan lebih mendalam melalui lensa biografi, yaitu kisah hidup individu, keluarga, dan komuniti. Objektif video ini adalah untuk memberikan gambaran yang jelas dan komprehensif tentang etika dan peradaban dari perspektif biografi, agar kita dapat menghargai kepentingan nilai-nilai ini dalam kehidupan seharian. Sebelum kita menyelami lebih jauh, mari kita fahami terlebih dahulu apa yang dimaksudkan dengan etika dan peradaban. Etika merujuk kepada sistem nilai, prinsip moral dan tingkah laku yang diterima oleh individu atau kumpulan. Ia berfungsi sebagai panduan untuk membedakan antara yang baik dan buruk, serta yang benar dan salah. Manakala peradaban pula adalah tahap kemajuan sosial, budaya, dan intelektual sesebuah masyarakat. Ia merangkumi pelbagai aspek seperti sistem pemerintahan, undang-undang, seni, sains, dan teknologi. Etika dan peradaban mempunyai hubungan yang sangat erat, di mana etika menjadi tunjang utama kepada pembinaan dan kelangsungan sesebuah peradaban yang harmoni dan lestari. Apabila kita berbicara tentang biografi, secara umumnya dari segi bahasa, ia adalah riwayat atau kisah hidup seseorang individu. Ia menceritakan perjalanan hidup, pengalaman, pencapaian, dan cabaran yang telah dilalui oleh seseorang. Namun, dari segi sosiologi, biografi mempunyai makna yang lebih luas. Ia adalah fenomena struktur sosial dan proses sejarah yang mencorakkan pengalaman individu, keluarga, dan komuniti dalam masyarakat. Ini bermakna biografi bukan sekadar kisah pribadi, tetapi juga bagaimana kehidupan individu itu terjalin dan dipengaruhi oleh konteks sosial, budaya, dan sejarah yang lebih besar. Pengalaman biografi, sama ada pada peringkat individu atau kolektif, secara langsung membentuk dan mencerminkan nilai-nilai etika serta kemajuan peradaban sesebuah masyarakat. Penghayatan etika dan peradaban dapat dilihat melalui berbagai peringkat biografi. Pada peringkat individu, nilai-nilai etika diserap dan diamalkan oleh seseorang melalui didikan, pengalaman, dan interaksi sosial. Pembentukan sosial yang beretika adalah hasil daripada proses ini. Sebagai contoh, peranan tokoh-tokoh seperti Tunku Abdul Rahman Putra Al-Hajj sangat penting dalam membentuk identiti dan etika kebangsaan Malaysia. Seterusnya, di peringkat keluarga, ia bertindak sebagai agen sosialisasi utama. Keluarga adalah institusi pertama yang menanamkan nilai-nilai etika, adab, dan adat resam kepada ahli-ahlinya. Tradisi dan etika ini diwarisi dari generasi ke generasi, membentuk asas moral yang kukuh. Kemudian, pada peringkat komuniti, interaksi antara individu dan keluarga dalam komuniti membentuk norma-norma etika dan adat istiadat. Komuniti memainkan peranan penting
dalam mempengaruhi dan menguatkan penghayatan etika melalui amalan bersama dan kawalan sosial. Akhir sekali, di peringkat masyarakat dan negara, etika dan peradaban di Malaysia terbina atas acuan Malaysia yang dipengaruhi oleh susur masa sejarah merangkumi era prakolonial, kolonial, dan pasca-kolonial. Penghayatan etika dan peradaban pada setiap peringkat biografi ini secara kolektif menyumbang kepada pembinaan masyarakat yang bersatu padu dan negara yang maju serta harmoni. Sebagai kesimpulan, etika dan peradaban adalah dinamik dan sentiasa dibentuk oleh pengalaman biografi pada pelbagai peringkat, dari individu hingga ke peringkat negara. Oleh itu, adalah menjadi tanggung jawab kita bersama untuk sentiasa menghayati nilai-nilai etika dalam setiap aspek kehidupan bagi membina peradaban yang unggul dan lestari untuk masa hadapan. Sekian dan terima kasih dari kumpulan Badarauhi. Bye!